Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyafil anbiya al-musalim wa ala alihi wa ajma'in. Rabbi syrah sadri wa yasir li amri wa hlul min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah bersyukurkan Allah SWT kerana kita dapat lagi dipertemukan dalam uh, pembelajaran uh, fara'id ataupun siri mengetahui tentang ilmu uh, agihan harta pusaka. Uh, kita telah berhenti lama berkaitan dengan kaedah agihan faraid uh, Dalam pertemuan yang lepas Kita sudah hampir uh, Menceritakan hampir keseluruhan Berkaitan dengan kaedah agihan Iaitu mengenai hajab, ta'asil, tasheh, aul Dan pada pertemuan kali ini Kita akan cuba memfokuskan kepada uh, Agihan ataupun pengiraan Yang melibatkan kaedah arad. Ar ya yeah. Ini merupakan salah satu keunikan dalam faraid yang melibatkan uh, melihat kepada nombor pecahan jumlah atasnya adalah lebih kecil berbanding dengan yang di bawah dalam bahasa mudah rod ini adalah lawan sahaja kepada al aul boleh kita rujuk kepada siri perbincangan kita berkaitan dengan kaedah al aul sebelum ini yang memperlihatkan bahawa bila menyelesaikan sesuatu kes, al-aul nombor saham itu lebih besar Ataupun nombor uh, pecahan yang di atas itu lebih besar daripada nombor yang di bawah okay. So pada pertemuan kali ini kita akan cuba uh, menceritakan tentang uh, arot yeah. uh, Kita mulakan dulu dengan ta'rif yang diberikan oleh ilmuwan faraid berkaitan dengan arot Dari sudut bahasa, istilah arot ni adalah istilah bahasa Arab Ya yeah yang bermaksud kembali ataupun berpaling tetapi dari sudut ilmu faraid itu sendiri ataupun istilah ilmu faraid itu sendiri iaitu pengurangan pada asal masalah dan penambahan pada kadar-kadar saham yang telah ditentukan ini adalah kesan daripada saham itu jumlahnya mengecil ataupun nombor itu lebih kecil so habuan yang bakal diterima mungkin menjadi besarlah ya. So tujuan kaedah ini ialah digunakan untuk mengembalikan lebihan harta kepada waris ashabul-furud yang ada dalam suatu kes faraid kerana tiada waris asobah yang mewarisi lebihan pusaka tersebut. So ini adalah satu, salah satu keunikan pengiraan dalam ilmu faraid yang memperlihatkan bahawa kita pulangkan semula mana-mana uh, lebihan ataupun baki apabila membuat sesuatu pengiraan ya, dan baki itu mesti dipulangkan kepada waris ashabul furud. Okey. Di sana terdapat uh, contoh, uh, kita lihat contoh di sini uh, bagaimana rod itu berlaku. Ya, iaitu seorang perempuan meninggal dunia dan warisnya ialah ibu dan saudara perempuan seibu sebapa. Okey, dalam kes ini disebabkan si mati meninggalkan seorang sahaja adik-beradik, maka ibu tadi layak untuk mendapat satu per tiga dan disebabkan bilangan uh, kakak ataupun adik perempuan itu adalah seorang sahaja, maka peruntukan dalam faraid adalah 1 per 2. Jika kita lihat, uh, apabila kita campurkan, uh, kalau kita uh, perhalusi, maksudnya, macam mana kita kira sebelum ini, dalam taksil iaitu apabila ada 3 dan 2, maka pembawahnya adalah 6. Dan, Nombor atas bagi ibu adalah 6 bahagi 3 darab 1 adalah 2. Nombor atas saham bagi saudara perempuan ialah 6 bahagi 2 darab 1 adalah 3. Dan jika kita jumlahkan nombor tersebut, maka dia bernilai 5 ataupun 5 per 6. Ini bermakna ada 1 per 6 yang berbaki. Dalam konsep arad ini, maka bahagian 6 ini diabaikan dan kita mengambil kepada jumlah yang ada sahaja untuk menampakkan habuan kepada waris yang sedia ada semakin besar. Ya, dalam kes ini, disebabkan jumlah adalah lima, maka uh, uh, bahagian untuk ibu adalah dua per lima dan bahagian kepada saudara perempuan adalah tiga per lima. So, ini implikasinya akan menyebabkan setiap orang daripada waris dalam kes ini akan mendapat nilai yang mungkin lebih besar berbanding sekiranya 2 per 6 ataupun 3 per 6. Okay. Walaupun kalaupun di sana terdapat beberapa syarat yang meletakkan macam mana prinsip arwat ini mungkin boleh digunakan. Satunya ialah dalam sesuatu kes itu terdapat waris ashabul-furud yang hanya memperolehi secara tetap. Kita kena faham dalam waris ashabul-furud ada waris yang mungkin dapat kombinasi antara fardu dengan asobah. Tetapi dalam kes ini nak menunjukkan bahawa hanya yang bahagian tetap sahaja. Dalam bahasa mudah, sekiranya kita tolak dua orang, iaitu bapa dan juga datuk, maka berbaki sepuluh orang ya, daripada ashabul furud. Ya. Itu syarat yang pertama. Yang kedua terdapat lebihan harta selepas diagihkan kepada waris ashabul furud. Uh, setiap kes itu mesti ada baki. Contoh yang tadi ialah berbaki sebanyak satu per enam. Ya, satu per enam. Okay. dan dalam uh, syarat yang ketiga ialah tiada waris yang bakal dapat baki tersebut. inilah yang menjawabkan kaedah ini akan digunakan. lebihan itu akan dipulangkan semula kepada waris yang sedia ada iaitu waris ashabul furud. Okey, cumanya dalam penggunaan kaedah ini dia ada dua status yang berbeza ataupun kedudukan pandangan yang berbeza di kalangan fuqaha. Ya. Uh, pandangan yang pertama menerima kaedah ini sebagai salah satu bentuk pewarisan maksudnya jika ada baki dalam sesuatu kes faraid itu maka baki itu kita pulangkan semula dan itulah kita mengaplikasikan kaedah rod itu uh, iaitu tiada lagi lebihan uh, dan kita pulangkan kepada waris yang sedia ada tetapi uh, itu adalah pandangan yang pertama dan di situ ada mazhab-mazhab ataupun pandangan ilmuan uh, Islamic scholar yang mengatakan sedemikian okey tapi pandangan yang kedua menolak kaedah tersebut. Mereka mengatakan bahawa pandangan kedua kaedah arad ar ini tidak boleh digunakan bahkan mana-mana lebihan yang berlaku dalam kes faraid itu perlu diserahkan ke Baitul Mal disebabkan dalam kes itu tiada waris yang akan dapat asobah, baki maka Baitul Mal lah yang layak untuk mendapat lebihan tersebut dan mazhab syafi'i adalah antara mazhab yang mempelopori pandangan yang kedua. Oleh sebab itu, kita lihat kes-kes di Malaysia kebanyakan kaedah ini tidak digunakan. Tapi untuk tujuan ilmu dan untuk berkongsi tentang keunikan ilmu faraid itu, saya dedahkan juga ataupun kita belajar juga untuk salah satu pendekatan yang ada. Okay. Uh, cumanya, bagi golongan yang mengatakan rod itu Uh, dibuat juga ataupun diterima uh, mereka juga ada sedikit perbezaan dari sudut bentuk pewarisan. Ada yang mengatakan semua waris ashabul furud dapat lebihan tersebut, ada yang mengatakan uh, waris yang hanya mempunyai hubungan keturunan nasab sahaja, maksudnya suami atau isteri terkecuali uh, atau tidak mendapat lebihan dan biasanya uh, mazhab yang majoriti mazhab menerima prinsip ini sebagai Uh, konsep lebihan yang perlu diagihkan okay. Oleh sebab itu, uh, pengiraan itu akan berbeza melihat kepada dua situasi iaitu situasi kes faraid tanpa waris uh, suami atau isteri kita akan tengok dalam pertemuan kali ini untuk situasi yang pertama dan situasi yang kedua apabila kes faraid itu dalamnya ada waris ashabul furud termasuk waris ashabul furud itu ialah uh, suami dan isteri atau isteri kita kena tahu bahawa suami dan isteri juga adalah, atau isteri juga adalah waris Ashabul Furud yang mempunyai hubungan dengan si mati melalui hubungan perkahwinan. Okey, dalam pertemuan kali ini kita akan tengok uh, situasi yang pertama terlebih dahulu. Ringkasnya untuk menyelesaikan pengiraan situasi pertama ini, ada dua uh, keadaan uh, yang uh, ulama' bincangkan. Pertama, kita kena lihat iaitu dalam kes tersebut hanya ada satu fardu sahaja ataupun bahagian tu hanya satu sahaja. Ya. Yang kedua, melibatkan beberapa fardu. Maksudnya ada satu per dua, ada dua per tiga, ada satu per enam. Banyak kombinasi pecahan yang berlaku. Ya. Kita tengok satu per satu. Nombor satu, hanya terdapat satu fardu sahaja. Ini mungkin lebih mudah. Jadi apa yang kita buat ialah waris tersebut akan mendapat pusaka yang telah ditetapkan berserta lebihan itu secara rot. Jadi tidak dapat tidak apabila kita tengok keadaan ini menampakkan ada sedikit kebajikan yang diberikan kepada kes ataupun golongan ini. Kita ambil contoh. Ya, seorang lelaki meninggal dunia dan warisnya adalah ibu sahaja. Kita tahu bahawa ibu hanya diperuntukkan secara ashabul furud ataupun secara fardu. Dan apabila ibu itu seorang tanpa ada waris lain dia hanya layak mendapat 1/3. Ini bermakna ada 2/3 di situ. Ya, ada lebihan di situ. So apa yang terjadi bagi situasi ini kita katakan waris itu hanya dapat bahagian yang telah ditetapkan dan juga lebihan tersebut dengan andaian harta si mati 3000 maka 3000 itu adalah peruntukan keseluruhan untuk ibu tersebut. Ya. iaitu 1/3 adalah nilai fardu asal dan rod 2 per 3 itu diperolehi secara pulangkan semula, pulangan semula. Inilah konsep kebajikan yang saya nampak yang dilakukan oleh mazhab yang pertama apabila kaedah ini digunakan dalam sesuatu pengiraan. Yang kedua, masih satu fardu tetapi daripada uh, kelompok yang sama, bahagian tetap itu iaitu sekiranya bilangan waris lebih daripada seorang, daripada satu kelompok sahaja iaitu satu bahagian tetap. Pengiraan secara akan mengikut bilangan individu, individu yang wujud. Ha, bilangan kepala lah. Kita abaikan uh, bilangan fardu tersebut. Ha? Ini cara dia iaitu contohnya si Mati meninggalkan tiga anak perempuan. Kita tahu kalau Seseorang itu meninggalkan anak perempuan lebih daripada seorang, dua dan ke atas, maka peruntukan faraidnya adalah dua per tiga. So, ini bermakna ada satu per tiga lagi yang menjadi lebihan. So, bagi ulama' yang mengatakan kembalikan kepada uh, waris Ashabul Furud, maka bahagian ini kita campurkan sekali kepada dua per tiga tersebut, maka akan jadilah tiga per tiga. Kemudian kita patah balik melihat bilangan sedia ada ataupun bilangan kepala sedia ada. So dalam kes ini hanya tiga orang maksudnya uh, bahagian harta pusaka akan dibahagikan kepada tiga. Setiap seorang anak perempuan akan mendapat satu per tiga. Jika nilai harta itu serik tiga ribu maka setiap seorang akan mendapat satu ribu. Ini adalah untuk situasi pertama iaitu sekiranya fardu itu satu sahaja. Okay. Untuk situasi kedua melibatkan beberapa fardu. Okey, dalam kes ini penyelarasan pecahan perlu dilakukan dengan mengambil asal masalah yang baru dikenali dengan al-marad iaitu hasil jumlah saham bagi setiap waris atau jumlah penyebut dalam sesuatu pecahan. Ya, ini seperti contoh yang pernah kita sebut sebelum ini atau bahagian lima tadi. Ya. Ha, dalam kes ini pun hampir sama ya, iaitu Si mati meninggalkan ibu dan dua orang anak perempuan dan harta yang ditinggalkan ialah RM3,000. Uh, so, kita lihat ibu dalam kes ini mendapat RM1 per 6 kerana meninggalkan zuriat. Si mati meninggalkan zuriat dan anak si mati mendapat RM2 3. Bila kita selesaikan bahagian ibu dan anak perempuan itu baru berjumlah 5. Maksudnya ada lebihan iaitu sebanyak satu bahagian. Dalam situasi ini, uh, ulama' yang menggunakan kaedah pulangan semula ini, apa yang dibuat ialah kita abaikan uh, jumlah 6 ini tapi kita ambil hasil jumlah kepada penyebut kepada uh, pecahan ini. Dalam kes ini ialah 5. So, uh, maka terjadilah pengiraan yang baru. Ibu mendapat 1 per 5, setiap anak perempuan akan 2 per 5 dan hasil akhir inilah yang akan didarabkan kepada Uh, nilai harta sebenar si mati. Dan itulah adalah sebahagian pengiraan dan keunikan dalam ilmu faraid yang memperlihatkan bahawa uh, kalau ada lebihan dalam sesuatu harta, maka kita pulangkan kepada uh, waris ashabul furud dan mungkin atas logik uh, menjaga kebajikan uh, waris tersebut, ya. Yeah. So, kita berhenti untuk setakat ini untuk situasi pertama iaitu hanya kes-kes pengiraan tanpa wujudnya uh, suami atau isteri dan mungkin kita akan berjumpa pada pertemuan yang akan datang insyaAllah. Untuk itu, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.